Salah sikit je. Okay, buka lah, buka lah. Hai, apa takkan tenggiri tekan turun bawah. Ni bukan gaya tenggiri ni. Kak, dia tekan masuk bawah. Ni bukan tenggiri gaya ni. Oh, tak ada apa ye. GT wah. Ada GT kat sini. Pasal-pasal dia. Saya tekan masuk bulu. Tak lah, betul ya. Ha. Ni bawah tambak kan? Ya. Tak kira tambak tentu balik baik. Lekan ni ya. Okey geng. Nak buat macam mana geng? Tak ada rezeki. Aku rasa bukan tenggiri ni. Pasal dia tekan pi kot nombor. Lepas dia tekan masuk bulu. Mungkin GT kot ingat. Mungkin GT. Okay, jom sambung. Dah. Tekan tak? Hai, tu drag keluar tu. Drag keluar tu. Gulai, gulai. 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 Jenak, jenak, jenak. Jenak. Ha, dia amai dah. Dia amai dah. Talam ni, talam ni. Tengok kau. Pegang, pegang, pegang. Ya, ya, ya. Dia gulai merah cari, cari. Jeng jeng. Hak ni duduk katam dia ni. Drag ketat. Ketam. Okey. Okay, okay, Michael, okay, Michael, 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 Michael. Boron belon tadi bah, duk pujuk tadi. Beron nak beron. Boron nak belon pujuk tadi bah. Nampak gilat-gilat gini. Nah dia. Oh dia, Michael. Tolong, tolong. Now Michael strike a one piece cincaru kuda. Cincaru. Hai, hai. Kena, kena. Kena badan ke poin? Tenggirilah, maklum. Talang. Kena dia talang. Talang kena sangkut. Bubur panjin. Galah. Cakap body. Balai belon. Balai tiga kali. Nah. Oh dia? Label. Label. Macam mana? Nak masuk dalam rekod tak? Masuk lah, layan lah. Layan. Tadi pinggang. Layan lah, tadi pinggang pun. Okay, aku nak dapat. Strike. Kita bagi anugerah kat belon. Anugerah membanang. Arif, banang. Jun. Akhirah, hang balai pasal pun drag tak bunyi. Ha? Batuk balai drag bunyi. Keluar bunyi cerit, cerit, cerit. Pandai lelah Reno. Oh, yo. Pandai lelah Reno. Lompat, lompat. Oh. Mari, mari lagi. Mari lagi, mari lagi. Oh, tu burung nak tekan. Oh. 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 Jun. Oh. Jun, ni nikah, oh Jun. How about you? How about your feeling? I don't know sepatah haram. Ni macam mana? Nak lancok naik eh? Baik ni. Kat pasang malam.
Tolak main ni. Ambil depan. Boleh? Laksa banang. Dia tu kita tak payah rakan eh. Kita ada banyak benda lain kita nak buat. Okey. Ada. Jenak. Baik. Ada. Dia julang naik. Boron. Boron nonon. Gulai dengan jenah. Tadi ada boron dah ekor eh. Ada. Ada. Confirm dia. Ya, tak terbang Mojun. Wei, ini tenggiri, ini tenggiri. Dia tak terbang Mojun. Kalau terbang. Tenggiri. Tenggiri, tak ada ambil pun kita. Ah, tenggiri. Ah, dia confirm tenggiri. Telam jerit. Telam ke tipi? Tipi menjerit weh, tipi menjerit. Hai, dia putih. Dia tarik pergi depan. Apa hak dia kok dik? Duduk berani mah dah. Ikan dah berat dah. Ikan besar bai. Ikan besar bai, umpan besar nyepak. Dia mai dah. Dia main dah geng. Pinggir ini buat dua harap landed. Tu dia nampak dah. Say elok dia bang kata. Say elok. Dah alhamdulillah. Pandai je mengayuh. Tak lagi ambil cakok kat aku apa nama temenung aja dah sampai lepas tokak tadi tokak. Say elok. Tenggiri say elok. Menu pun nak lay ah. Tekong balai eh. Lesen, tekong kata lesen dia. Kencu. Kerak. Jadi ke tu? Baling kau balai. Kawan duduk lambat anak ikat. Belon lambat. Belon duduk ngangor, dia pegang urut tu, tak pedih. Dia malu-malu. Ada depan tak ada belakang. Balin ni, belon. Kancu duduk depan. Dak ni belon. Ha, rok hang duduk balin. Balin ngerok ngeri kali. Ha, bayang kau duduk. Jumpa hidup dia tak ambil tu. Ada kancu. Oi. Tu ha? Ada kancu tu belah tu, sangkut pi lubang tu. Belon ambil tak bawah ni. Tentek dak ni, celok-celok ni dak. Tadi bukan kancu ni tadi. Kancu lepas kancu banang ni. Ha, kancu golok ni. Tak tahu aku tak itu ah. Ha? Tak tahu. Tak tahu. Ada situ lah. Jam. Kuen kong keng. Kancu memang lah. Terpaksa lah ambil dengan tangan. Kancu hilang. Double strike golok. Double strike, come on.
Pasang. Weh, tenggiri ya ni. Apa je nah? Weh, double strike. Tenggiri tekong, golok tekong. Ah. Tak. Nah. Hei, jaga-jaga tadi saya kena api. Kata. Okey, nasi masak dah. Apa? Gulai masak dah. Makan. Golok ni sekut ah, kawan dia tak ada ah. Ada. Tak ada, kadang sekut ah. Weh, dia makan temenung weh. Lepas habis semua tengok ambil je. Aku tengah masak tu. Tak boleh aku nak bumbang. Ampun bolang tu tu. Tak kira bumbang habis tengok. Ada. Cau talang. You pro bis. Hei. Oh, sarjen makan bulu. Ha? Biar betul. Sarjen. Ha, lepas sampai bawah kot. Tak tahu. Lalu. Antak nak hari ni. Kira aku ada member dah weh. Hmm. Ada member dia tarik main ni. Tak kira beli habis dengan apa? Koyak ni. Metabok. Oh, tadi ambil bulu tu buat weh. Tinggiri. Ngiri ya? Hmm, tinggiri hang tu. Ya, geng 3.45 dah geng. 3.45 petang dah ikan tenggiri tak apa mau makan hari ni. Tapi ada dah lah, ada tekok makan awal tadi. Okey. Satu, dua, ada tiga ekor tenggiri. Satu, dua, tiga, empat ekor. Main ekor mana empat ekor? Empat ekor, alu-alu dah. Banang dah. Empat tipuk, jenahak. Empat tipuk, jenahak, dua ekor. Beda gulai kami. Dah buat gulai dah, makan habis dah. Dan ni aku nak main bucap lah. Okey, jom layang bucap. Lepas agak-agak dekat nak sampai bawah, lepas tu kita kocok. Hmm. Yes.